Kalau line je tak ada masalah, ni dah nak naik green screen dah. Hello guys, untuk video kali ni saya dapat jawab Tukar LCD S22 Ultra dekat KL. Untuk jawab kali ni, customer ni pilih screen original. Korang tahu tak dulu Samsung S series ni selalu kena green screen. Ada yang kena warna kuning lah, ada yang kena warna putih lah. Tapi dululah, sekarang ni dah kurang. Macam customer ni, dia dah kena 2 lightsaber dengan tanda-tanda awal untuk green screen. Tu yang dia nak repair sebelum kena green screen nanti. Customer ni dia dah survey habis dah dekat area KL. Kebanyakan kedai dekat area KL ni semua suruh tukar sekali dengan frame. Kebanyakan diorang offer frame warna hitam. Dia tak nak lah. Handphone customer ni warna burgundy. Tu yang dia cari, yang boleh tukar screen saja. Tu yang dia lega terus bila jumpa dengan kita. Yelah, bukan saja boleh tukar screen tanpa tukar frame. Lepas tu boleh datang tempat dia tukar depan-depan. Lepas tu kita bagi harga baik punya murah. So korang pun kalau masih lagi mencari kedai yang nak repair handphone murah-murah, nak bayar bulan-bulan pun boleh. Korang PM je kita set appointment.